Bo. Ya. Meren. Belang ya. Ya. Nah, hei. Hei. Yo. Eh. Dah, dah, dah. Bo. Nah, ya, ya, ya. Hei, hei. Hei, hei. Hei. Yo. Hei. Dah. Itu sukro dah yang namanya mahal. Hayang namanya mahal sukro. Wah, ini dia malah dingin yo. Ya, ya, ya. Bapak kotok nih, Madek. Sekaung. Dua saya tahu, dua sekaligus. Bo. Karatang kok apa itu? Bere John, baturan nak. Chan. Jom go di Milan tua ini mah. Oh. Bo, satilu na saya tam dulu hai. Saraka amat ya boy. Si John. Ayah. Siap, siap. Siap nun ya. Ayo.